the camera. Thank you. Down. One. Down. Two. Down. Three. Down. Four. Down. Five. Down. Six. Down. Seven. Down. Eight. Down. Nine. Down. 10. Down. 11. Come on. Down. 12. Down. 13. Down. You're going. 14. Come on. Down. You got it. 15. Down. 16. Down. 17. Down. 18. Down. 19. Down. 20. This is good stuff. Down. What? 21. Yeah. Down. 22. Keep going. Down. On. 23. Keep going. Down. 24. Come down. On. 25. Come on. Down. 26. Come on. Down. 27. Come on. Down. 28. Keep going. Down. 29.